بما عملت وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله بعثه شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Yang bermaksud, wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah dengan mengerjakan suruhannya dan meninggalkan larangannya, dan hendaklah setiap kamu melihat dan memerhatikan apa yang telah kamu sediakan untuk menghadapi hari esok, yakni hari akhirat. Kepada Allah Subhanahu wa taala, sesungguhnya Allah amat mengetahui apa yang akan kamu kerjakan. Sidang Jumaat yang dirahmati Allah, saya berpesan kepada diri saya dan tuan-tuan sekalian, marilah sama-sama kita bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan cara kita mentaati segala perintah Allah dan meninggalkan segala larangan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita akan beroleh kejayaan di dunia dan juga di akhirat. Sidang Jumaat yang dirahmati Allah, kita sebagai umat Islam yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala sepatutnya menyadari bahawa setiap musibah yang datang adalah merupakan amaran dan peringatan penting dari Allah Subhanahu wa taala untuk kita kembali mengingatinya dan segera bertaubat, memohon keampunan darinya serta menghidupkan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita juga sepatutnya sentiasa mempersiapkan diri kita masing-masing dengan amal saleh sebelum kita dijemput oleh Allah Subhanahu wa taala. Firman Allah Subhanahu wa taala di dalam ayat 155 surah Al-Baqarah, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. Yang bermaksud, demi sesungguhnya kami akan menguji kamu dengan sedikit perasaan takut dan dengan merasai kelaparan dan dengan berlakunya kekurangan dari harta benda dan jiwa serta kekurangan hasil tanaman, dan berilah kabar gembira kepada orang-orang yang sabar. Allah Subhanahu wa taala pasti akan menguji kita semua dengan bermacam-macam bentuk ujian demi untuk membezakan antara kita siapakah yang taat kepada Allah dan Rasulnya sallallahu alaihi wasallam dan juga siapakah yang derhaka kepada Allah dan Rasul, serta siapakah yang paling baik amalnya. Ini adalah janji Allah dan Allah sekali-kali tidak akan memungkiri janjinya. Ujian Allah Subhanahu wa taala datang dalam pelbagai bentuk dan rupa. Antara bentuk ujian yang disebut oleh Allah Subhanahu wa taala pada ayat yang dibacakan tadi ialah ujian ketakutan, seperti takut dalam peperangan atau takut terhadap penyakit, wabak berbahaya dan sebagainya. Ujian kelaparan, yaitu kekurangan makanan, minuman yang menyebabkan manusia berada dalam kesusahan. Ujian kekurangan pada harta, yaitu seperti kerugian dalam perniagaan, kebakaran, kehilangan harta benda dan sebagainya. Ujian kematian manusia, seperti berlaku banyak kematian manusia sama ada melalui peperangan, wabak penyakit,
kemalangan, pembunuhan dan sebagainya. Ujian kekurangan hasil buah-buahan, yaitu seperti berlaku musim kemarau yang panjang sehingga menyebabkan banyak tumbuh-tumbuhan yang mati sehingga menjejaskan hasil penuaian, atau mungkin ribut taufan dan banjir yang memusnahkan segala hasil tanaman dan tumbuhan. Sidang Jumaat dirahmati Allah, ujian juga merupakan sebagai satu peringatan terhadap umat manusia untuk segera kembali mengingati dan menyerah diri kepada Allah Subhanahu wa taala, dan juga kembali menghidupkan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ia juga mungkin merupakan satu musibah yang dikenakan ke atas manusia disebabkan dosa-dosa dan maksiat yang dilakukan oleh manusia itu sendiri. Apa yang mampu kita lakukan ialah segera meninggalkan dan menjauhi perbuatan dosa dan maksiat, serta memperbanyakkan munajat, meminta keampunan, berzikir la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, dan doa kepada Allah Subhanahu wa taala, serta menghidupkan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam agar dihindarkan kita serta diangkat segala musibah yang sedang melanda. Sidang Jumaat yang dirahmati Allah, dalam menghadapi ujian dan musibah dari Allah Subhanahu wa taala, lebih-lebih lagi ujian sebegini, kita dapat melihat berbagai keadaan dan tindakan manusia untuk melepaskan diri masing-masing dari ujian dan musibah tersebut. Antaranya, ada yang segera sedar serta memohon keampunan dan segera kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, serta kembali menghidupkan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam dan beristiqamah dengannya, agar dihindarkan dan diselamatkan daripada bala dan musibah yang ditimpakan ke atas mereka. Inilah yang sewajarnya umat lakukan. Ada juga di kalangan umat yang terus berputus asa dari rahmat Allah, hingga kadang-kadang mereka menyalahkan Allah serta mempertikaikan ketentuannya. Ini adalah bercanggah dengan ajaran Islam dan perintah Allah Subhanahu wa taala. Ada juga di kalangan umat yang cuba melepaskan diri daripada musibah ini dengan melakukan amalan-amalan syirik dan khurafat yang boleh merosakkan akidah. Ada juga yang terus-menerus melakukan maksiat dan dosa sekalipun dalam suasana dunia yang sedang dilanda musibah. Ini adalah satu musibah yang amat besar. Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhu, salah seorang dari kalangan sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, pernah berkata, satu kebinasaan apabila kamu terus melakukan perbuatan keji dan maksiat di saat musibah sedang menimpa ke atas kamu. Sepatutnya musibah yang menimpa akan lebih menyedarkan kita serta lebih mendekatkan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Namun jika manusia masih lagi berdegil dan terus melakukan maksiat dan dosa di saat musibah sedang melanda, maka ini adalah satu musibah yang lebih besar yang amat membimbangkan. Marilah sama-sama kita menginsafi diri, bertaubat dan segera kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, berdoa dan mohon keampunan kepadanya, serta beristiqamah dengan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam agar segera diangkat musibah yang sedang melanda dan menggantikan dengan keamanan serta ketenteraman di dunia dan di akhirat. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alladzina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ulaika 'alaihim shalawatun min rabbihim wa rahmah
wa ulaika humul muhtadun. Yang bermaksud yaitu orang-orang yang apabila mereka ditimpa oleh sesuatu musibah, lalu mereka berkata, sesungguhnya kami adalah kepunyaan Allah dan kepada Allah jugalah kami akan kembali. Mereka itu ialah orang-orang yang dilimpahi dengan berbagai-bagai kebaikan dari Tuhan mereka serta rahmatnya, dan mereka itulah orang-orang yang mendapat petunjuk hidayahnya. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fayafuzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وأصحابه الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته واعلموا أن الله أمركم بأمر عظيم، أمركم بالصلاة والتسليم على نبيه الكريم. فقال الله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين وعن بقية الصحابة أجمعين وعن التابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وارض عنا معهم يا أكرم الأكرمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم أيد بنوام التوفيق والهداية والصحة والسلامة Malikalah ke bawah duli sedih paduka baginda yang ada Pertuan Agong As-Sultan Abdullah Ainuddin Al-Mustafa Billah Shah Ibni Al-Marhum Sultan Haji Ahmad Shah Al-Musta'in Billah. Wa kadzalika ke bawah duli yang mulia sedih paduka baginda Raja Permaisuri Agong Tunku Hajah Azizah Aminah Maimunah Iskandariyah binti Al-Marhum Al-Mutawakkil ala Allah Sultan Iskandar Al-Hajj. Allahumma ja'al baladana Maliziyya aminan mutma'innan saqa'an raqa'an dar adlin wa imanin wa amnin wa amanin wa sa'ir biladil muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din wansur man nasara ad-din wa khudhul man khadhal muslimin wa a'li kalimataka ila yawmiddin. Allahumma inna na'udzu bika minal barasi wal jununi wal judhami wa min sayyi'il asqam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.